right click, export as CSV. Okay, pilih CSV, kemudian awak export accordingly. Okay, selepas kita dah export, data kita sekarang dalam bentuk Excel, this one. Dan kita copy data daripada Excel ni untuk masuk dalam SPSS. Awak juga boleh buat PCA menggunakan Excel juga. Namanya Excel Stat. Tapi itu add-in lah yang berbayar. Okay. So, ini awak punya PCA. Kita nak run PCA kejap lagi ni. Principal Component Analysis. Okay. Macam mana cara nak run dia? Analyze. Dimension Reduction Factor. Okay. Analyze. Dimension Reduction Factor. Awak tekan factor ni. Dan awak masukkan semua variable kecuali case. Sebab apa kita tak nak masukkan case? Sebab case ni DV. Transport, travel, purchase, resource, supply, knowledge ni adalah IV. Okay. Then awak ambil descriptive, significant level, KMO, Butler test of sparsity. Extraction, awak ambil scree plot. Okay. Rotation, awak ambil very max. Dan score ni better awak generate lah. Awak generate score. Dan option, awak tekan sorted by size. Kemudian awak boleh tekan OK ataupun paste lah. Right. Saya ulang lagi sekali ya. Pertama, dalam nak buat EFA, awak akan pergi ke Analyze. Dimension Reduction Factor. Okay. Kemudian anda akan masukkan Transport, Travel, Purchase, Resource, Supply, Knowledge. Because this is our factors. Betul tak? Kemudian kita masukkan dalam variable, kita akan klik pada descriptive box, kita akan minta univariate descriptive, significant level dan juga KMO Butler test of sphericity untuk tengok dia punya significant level. Kalau significant, then kita boleh proceed. Continue. Kemudian pada extraction, awak akan ambil scree plot. Scree plot untuk tengok eigen value yang kita set. So, kalau eigen value kita lebih daripada 1, maka dia akan jadi 1 factor. So, kita nak tengok berapa banyak eigen value yang lebih daripada 1. So, kalau ada 2, 2 faktor lah. Kalau ada 3, 3 faktor dan sebagainya. Kemudian tekan continue. Yang mana rotate? Yang ni unrotated factor solution. Tak, ini tak ada masalah. Sebab dia adalah, dia akan di set sebagai default. Kita layan je. Rotation ni kita minta supaya kita tambahkan rotation dia supaya dia jadi rotation yang lebih komprehensif. Macam tu. Kita maknanya kalau kita tengok daripada depan macam ni, kita terbalikkan pun macam tu juga. Yes. Jadi itu dipanggil very max rotation. Kemudian kita ada score. Score ni awak boleh tekanlah save as variable. Tapi saya dah keluarkan variable ni, saya tak nak tekan. Kalau awak nak tekan, awak tekan. Pada option ni awak tekan sorted by size supaya dia akan disusun mengikut urutan tinggi ke rendah. Macam itulah. Kemudian anda boleh tekan continue. Kalau saya cerita hari tu, ingat tak saya kata yang coefficient ni kita set 0.4, ingat? Ingat kan? So sebenarnya awak boleh adjust kat sini terus. Maknanya siapa yang bawah daripada 0.4, you can neglect it. Inilah suppress small coefficient. So awak boleh tulis below 0.4. Maknanya dia tidak akan wujud dalam awak punya model ataupun dalam awak punya screening protocol tu, dia akan hilang. Ha, contohlah. Lagi senang lah. Cuma biasanya untuk superficial manner, kita tak nak buat lagi. Unless you ada very very huge data set. Awak ada besar punya data. Kemudian awak tekan continue dan OK. Bila awak klik OK ni, output akan keluar. Dan lagi satu yang akan produce kepada awak adalah this one. Two factor ni. Nampak? Factor one, factor two. Okay. Factor one dengan factor two ni lah yang kita akan guna dalam regression model. If necessarily. Jika diperlukan eh. So sekarang mari kita lihat dia punya factor loading untuk kita buat interpretation lah. Sometimes model ni mungkin tak significant, tetapi for the sake of testing dan training, awak mungkin boleh neglect lah, abaikan lah yang pelik-pelik. Yang penting awak faham kat sini. Total variance explained. Seperti yang diberitahu dalam kuliah yang sebelum ni, nilai eigen value lebih daripada 1 menunjukkan dia 1 factor. Betul tak? Macam ni kan? Inilah, ini 2.2 dia lebih daripada 1. Yang ini pun dia lebih daripada 2, lebih daripada 1, therefore dia menjadi sebeginilah. Semua kumulatif loading ni dipersembahkan. Maksud dia, dalam 6 faktor ini, ia telah diturunkan menjadi berapa faktor? 2. So, 2 faktor ini ada dalam komponen matrix, tetapi belum pusing lagi. Selepas dah dipusing oleh rotated component matrix by Verimax, Kalzmeier normalization ni, dia jadi macam ini. So, the final yang kita nak tengok adalah rotated component. Di mana nilai dia adalah 0.9,
0.9, 0.7 pada yang nombor 1. Nampak tak? Jadi dia ada cerita purchase, travel dengan transport. Faham kan? Maknanya ketiga-tiga elemen ni, purchase, travel dengan transport ni merupakan satu cerita. Cerita apa ni? Purchase, travel, transport. Okey, ni mungkin kita boleh bagi satu cerita namanya business. Betul tak? Ha, macam tu. Tu yang saya kata awak boleh letakkan tema. Ataupun mungkin dalam soalan ataupun dalam latihan diberi apakah maksud-maksud faktor ini. Daripada 6 tiba-tiba jadi 2. Inilah contoh dia. Yang ini pun sama. Knowledge, supply dengan resource. Dia merupakan satu grup yang sama. Betul tak? So sekarang ni kita ada satu grup nombor 1, satu lagi grup nombor 2. Jelas? So grup-grup ini telah diberikan faktor loading. FAC1_1 ni namanya apa? Faktor loading. Faktor loading ni awak boleh gunakan untuk buat relationship ataupun perkaitan antara IV dengan DV. So biasanya, contohlah awak ada banyak faktor. Faktor awak tu awak turunkan dengan dimension reduction gunakan PCA ni. Kemudian awak boleh buat relationship. So macam ni nak buat relationship? Analyze, correlate by variant. Ini panggil Pearson correlation. Betul? Tapi bukan ini yang kita nak. Sebab kita nak buat more model. Therefore, you kena pergi kepada regression. Okay. Bila anda klik regression, anda akan nampak, contohnya saya nak kaitkan antara faktor tadi dengan case. So, saya masukkan ke dalam independent. So, faktor 1 dengan faktor 2 menjadi IV lah. Betul tak? Ini faktor 1 dengan faktor 2 ni adalah faktor apa? Faktor 1 adalah 3 faktor. Apa faktor dia tadi? Purchase, transport dengan travel. Betul? Satu lagi faktor ni adalah resource supply dengan knowledge. So, saya buat robust technique. Iaitu saya masuk je. Kita panggil sebagai enter method. Saya tekan OK. Then, a regression equation will be produced. Betul tak? Ni regression equation. Betul lah? So, kita akan dapat R, R square. Kita akan dapat significant model fit. Betul? Dan last kali, significant predictors. So, based on this, saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan, yang mana significant predictors? Model fit tak? Model fit. Variance explain okey ke tak? Okey lah kan. 40%. Tapi still low lah. Betul? Ini 42 kan? 42.1%. Kita expect to be more than 70%. Maknanya model ni tak berapa cantik. Tapi dia memberi anda idea. Berapa banyak significant predictors. So significant predictors yang mana? Yang bawah kan? Yang bawah tu yang mana? Faktor yang kedua. Betul tak? Faktor yang kedua cerita apa? Ni. Inilah faktor yang sebenarnya kita kena tengok. Pertama, knowledge. Kedua, supply. Ketiga, resource. Yang mana? Regression kan kita ada tiga benda utama. Pertama, descriptive statistic. Untuk tengok R, R square dengan E. E apa? E, E kue. Equation. Kemudian kita ada hypothesis untuk regression model. Model fit or not fit. Dekat mana nak tengok? Dalam ANOVA table. Dan kita ada lagi satu punya cerita. Dia cerita pasal apa? Significant model fit kan? Significant model fit kita cerita dalam coefficient table yang bawah ni. Kan? Maknanya kalau kita tengok superficial kat sini, penambahan elemen faktor 1 dia tidak signifikan. Tetapi pengurangan faktor 2, dia signifikan. Ini maksudnya apa? Semakin menurun faktor kedua, maka menaiklah kes. Ini adalah unstandardized lah. Unstandardized maknanya dia punya coefficient yang dikira secara non-adjusted. Kalau awak nak... Yes, ini adalah kecoronan lah. Ini beta naught, beta x1, beta x2. So, beta x1 adalah 3 faktor, betul tak? Beta x2 adalah berapa faktor? 3 faktor juga. Maknanya, faktor-faktor seperti knowledge, supply dengan resource yang menurun akan menyebabkan penambahan case. Faham tak? Faham tak? Kenapa saya kata bila turun faktor ni menambah case? Sebab dia dibuktikan dengan nilai unstandardized beta ni. Satu penambahan case, dia akan inverse. Maknanya apa? Bila case bertambah, benda ni berkurang. Dia vice versa. Bila benda ni berkurang, case bertambah. Dia sama maksudnya. Faham tak? Cik Azad, tadi for regression ni, like,
linear regression. Jelas, sebab linear regression tujuan dia untuk tengok model fit. Bila kita gabungkan kedua-dua faktor ini untuk kita tengok berapa dia punya outcome dia. Ha, macam ni. Macam ni? Outcome dia lah. Maknanya dia ada relationship ke tidak? Tak semestinya awak boleh buat satu dengan satu, tapi biasanya kita tak akan run regression model satu faktor dengan satu DV. Yang itu lebih baik kita pakai Pearson correlation kan. Ha, macam tu. Jadi yang cik Azhar ini kan, kalau dia, yang apa, faktor analisis yang pertama tu kan tak significant kan. Okay. Jadi bila nak buat equation tu, dia ada kaitan tak dengan yang bawah? Itu sebab kita buat PCA. Sebab apa you buat PCA? Sebab anda nak mengklasterkan variable. Ha, bila you dah clusterkan variable, then you tahu ada berapa banyak variable bercluster bersama-sama. So variable bercluster bersama-sama tadi apa? PC1, PC2. PC1, PC2 tu kat mana? Kat sini. Ini PC1, ini PC2. So PC1 cerita pasal apa? Travel, transport, purchase. PC2 cerita pasal apa? Knowledge, supply, resource. Tapi bila kita run model, kita tengok yang berkait dengan kita punya model secara signifikan, statistically significant adalah PC2. PC1 tak ada kena-mengena. Dan kalau awak buat individual pun, awak akan sort of nampak benda ni lebih kurang macam ni lah tengok. Semua ni tak berkenaan pun. Last kali yang berkenaan adalah knowledge. Tapi isu dia dekat sini adalah kalau awak nak identify knowledge per se, it might be difficult. Tetapi lebih mudah untuk awak tahu knowledge apa. Knowledge ataupun supply ataupun resource yang berkurang akan lead to the disease. Itu maksudnya. Okay. Dia punya interpretation, perhaps you can refer to the, sebenarnya dia dah ada tulis lah dekat sini. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dekat latihan data ni, dia dah tulis lah. Kat sini, dia dah bagi dah. Tengok eh. Meaning of variable, dia dah bagi. Budget, number of budget spent for border screening. Technology, number of technology available for border protection. Purchase, number of transaction between border. Resource, budget allocated for public health legislation training. So maknanya kalau kita kurang train orang, maka disease akan meningkat. Macam itulah cerita dia. Number of enforcement officer being trained. Kita tak hantar enforcement officer pergi latihan, maka kita akan dapat kes meningkat. Average knowledge of enforcement officer in district related to public health law. Kurangnya knowledge diorang, maka dia akan lead to the increase of the case. Macam tu cerita. Faham?